Papa gitu. Papa gitu. Belum ini sih belum guna. Kalau itu nanti papa gitu. Papa gitu. Mana papa? Papa. Mama mana mama? Mama mana mama? Mana mama? Mana mama? Papa mana papa? Mana papa? Mama? Mama mana? Belum begitu, oh umur 3 bulan. Baru udah umur 6 bulan aja gue ya, papa. Bantu. Nah iya tuh, pak. Ya. Mama mana mama? Mama mana mama? Ngeliatin ke kamera mulu deh.